hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun wa qalat al yahud uzair ibn allah wa qalat an nasara al masih ibn allah kaum yahudi mengatakan uzair ibn allah anak allah dan kaum kristian mengatakan isa anak allah ah tengok mana ada kekejaman yang lebih kejam daripada meyakinkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala, menisbahkan kepada Allah yang tidak dikata oleh Allah subhanahu wa ta'ala, menisbahkan kepada makhluk yang baru wujud, dikatakan ada unsur ketuhanan pada makhluk tersebut. Golongan ini yang cipta uh, keyakinan akan... Uh, yang batil, keyakinan yang batil dengan meyakinkan meyakini bahwasanya Uzair anak Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh kerana Uzair dapat melakukan sesuatu yang luar biasa yakni ketika apa itu Bani Israel berperang dahulu dan ramai daripada ulama-ulama Bani Israel yang uh, terbunuh uh, yang selamat adalah Uzair Ketika itu Uzair yang luar biasa doanya mustajab wal hasil perkara-perkara kebaikan yang dilihat oleh Uzair yang dilihat pada Uzair menyebabkan pengikutnya mengatakan wu Uzair ni anak Tuhan lah. Ya terkadang pengikut ini perlu untuk uh, berpadan kalau mengikuti kepada orang lain bersederhana memastikan tindakan dalam mengikuti itu tidak melampaui batas. Jangan merasa syok sendiri dengan meyakini kepada diri sendiri hal-hal yang batil kepada orang lain. Karena dasar cintanya, karena dasar mahabbahnya, karena dasar walaknya jangan berlebih-lebihan sehingga tidak meletakkan orang bukan pada tempatnya. Faham dong. Dahulu, baginda bersabda orang dahulu kalau nabinya meninggal dunia akan dibuat patung. Tujuannya apa? Untuk mengingati nabi-nabi mereka. Berlalu waktu masa demi masa, akhirnya patung itu yang awalnya adalah tujuan tujuannya untuk mengingati nabi akhirnya akan jadi sembahan bagi mereka. Ini pelampauan, al-ghulu dalam agama. La taghluu fi diinikum janganlah kamu melampaui di dalam kamu beragama yakni jangan melampaui batas dengan meyakini akan ketuhanan atau meyakini hal-hal yang berlebihan kepada sesuatu yang uh, hakikatnya tidak demikian Uzair ini adalah salah seorang yang apa nama pernah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 50 tahun. Apa pada dalam Al-Qur'an itu. Hmm. ketika lalu di satu tempat kemudian nampak ada satu apa itu satu ah uh, yang tidak berpenghuni. Uzair lalu tempat itu dan berka, bertanya, "An nayyuhyi hadhihi Allahu ba'da mautih?" Macam mana Allah boleh menghidupkan ini negeri yang hanya tinggal rumah kosong yang dulu makmur dengan orang-orang sekarang kosong tak ada perpenghuni macam mana ini macam mana nak kembali nak dikembalikan sejumlah orang yang ramai ini yakni timbul dalam hatinya Uzair tertanya-tanya berkenaan dengan karya yang dahulunya dipenuhi dengan penghuni sekarang menjadi tempat kosong fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista Qala labistu yawman arba'a yawm Qala bal labistu mi'ata 'ammin fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan Ketika Uzair melihat bertanya kepada Allah macam mana orang yang pernah ada di sini dibangkitkan maka Allah Subhanahu wa ta'ala matikan Uzair 100 tahun Masa dimatikan umurnya Uzair 50 tahun. Dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa amatahullahu bi'ataam. Dimatikan selama 100 tahun. Summa ba'azah. Kemudian dibangkitkan oleh Allah setelah 100 tahun. Dah bertukar dah orang dah. Anaknya Uzair waktu itu umurnya sudah 100 tahun. Uzair ketika dibangkitkan balik umurnya masih kekal ketika dia mati. Umurnya berapa? 50 tahun. Ayah lebih muda daripada anak 50 tahun. Allah Subhanahu wa taala berfirman dibangkitkan kemudian ditanya kepada Uzair berapa lama kamu berada dalam keadaan tidak sedar yang dimatikan tadi tak merasa kalau dimatikan kata Uzair mengatakan satu atau setengah hari atau satu hari Allah berfirman bukan satu setengah bukan satu hari atau setengah hari tapi seratus tahun kamu tak percaya, tengok makanan kamu. Didapati bekalan yang dibawa oleh Uzair, kekal. Macam tu, tak berubah. Ya subhanallah. Tak ada freezer, tak ada bahan kimia, tak ada bahan pengawet, tak ada bahan apa. Kekal macam tu saja. Tak berubah makanan tu. Wanggur ila himarika. Tengok kepada keledai kamu. Didapati keledainya sudah jadi tulang dah. Dah tak wujud lagi keledai keledainya dah mati. Ya subhanallah, makanan yang biasanya cepat rosak dan busuk dengan berlalunya masa, seratus tahun makanan dan minuman itu tidak berubah, kekal macam tu. Himar keledai yang segi usianya itu selalunya lebih lama berbandingkan kepada makanan tadi, keledai itu usianya lebih panjang lah, Tapi justru keledai yang usianya lebih panjang berbandingkan kepada makanan tadi yang mudah rosak dengan berlalunya sedikit masa. Ini makanan kekal tak rosak keledainya sudah jadi tulang. Maknanya memang pun berlalu masa cukup. Panjang sampai keledainya bukan dilihat mati saja, dilihat sudah jadi tulang. Kemudian diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, "Fadhur ilal himari kaifa nunsyizuha wa naksuha lahma." Coba tengok kepada keledai itu. Itu keledai yang jadi tulang tu, tubuh daging. Selain tubuh daging tubuh kulit, terus keledai itu berdiri di hadapan Uzair. Yakni ketika Uzair bertanya bagaimana Allah menghidupkan orang mati, ditunjukkan oleh Allah live melalui keledai yang mati tadi itu dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan Uzair. Ya subhanallah. Maha suci dan maha perkasa, maha kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Makanan yang sepatutnya cepat rosak, tak rosak dengan kun fayakun. Keledai yang sudah mati jadi tulang belulang pun dengan kun fayakun boleh kembali menjadi hidup. Innama amruhu idza arada syai'an an, an yaqula lahu kun fayakun. Maka kejadian yang ajaib terhadap Uzair ini menyebabkan pengikut-pengikut Uzair mengatakan, "Wah, Uzair ini anak Tuhan." Tentunya tidak semua golongan orang-orang Yahudi yang meyakini demikian. Orang-orang Yahudi berkeyakinan secara umumnya bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Hanya mereka tidak beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana mereka tidak beriman kepada Isa. Sementara beriman kepada Isa, beriman kepada Rasulullah adalah rukun iman. Mereka tidak meyakini yang demikian. Bahkan mereka menuduh bukan-bukan kepada Isa yang dikatakan sebagai anak haram atau anak zina. Mereka menuduh kepada Siti Maryam bahwasanya Siti Maryam berzina dengan orang lain karena tidak mungkin dapat melahirkan anak tanpa adanya ayah. Dan masalah yang terjadi antara Yahudi dan Kristen sangat teruk mereka sudah mereka ini orang-orang Kristian mendakwa yang membunuh Nabi Isa adalah orang-orang Yahudi namun peliknya walaupun demikian mereka boleh semeja untuk memusuhi kaum al-muslimin